Redla Alhamdulillah, Rehla Haramain, episod kali ini kita berada di bumi Taif. Setelah berlaku titik paling terendah dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikenali sebagai tahun duka cita, kematian Abu Talib, Sayyidatina Khadijah dan penolakan dakwah daripada Arab Quraisy, Nabi membawa harapan untuk datang ke bumi Taif untuk berdakwah kepada penduduk Taif. Sampai sahaja Nabi sallallahu alaihi wasallam dibunuh Taif, apa yang berlaku? Tahun itu digelar sebagai tahun duka cita, kerana dalam tempoh yang singkat, dua insan yang paling dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi mengadap ilahi. Khadijah, isteri tercinta. Abu Talib, bapa saudara yang melindunginya. Kehilangan ini bukan sekadar kehilangan kasih, tetapi kehilangan sokongan moral. Dalam sepi dan tekanan yang menggila, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tetap terus melangkah, lalu meminta Tiba sahaja di Taif, Nabi telah bertemu dengan ketua-ketua Bani Thaqif untuk mengajak mereka mengesahkan Allah. Nabi bertemu dengan Abdul Yalil, Mas'ud dan Habib. Abdul Yalil menjawab, Aku akan koyakkan kerambu Kaabah jika kamu yang diutus oleh Allah menjadi Rasul. Mas'ud pula menambah tidak ada orang lain ke selain kamu yang dipilih oleh Allah. Habib menambahkan ejekan. Demi Allah, aku tidak akan percaya kepada kamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal di Taif selama 10 hari. Nabi telah dihalau oleh penduduk Taif dan dilemparkan batu. Nabi telah berlindung di sebalik bukit di sebuah kebun anggur milik Utbah bin Rabi'ah. Di sinilah Nabi bermunajat kepada Allah. Ya Allah, kepadamu aku mengadu akan kelemahanku. Betapa hinanya aku di kalangan manusia. Wahai Allah yang maha penyayang. Nabi kembali pulang ke Mekah dengan perasaan penuh hibur. Namun tetap bersabar dan redha atas ujian ini. Nabi tidak berputus asa kerana Nabi yakin Allah Maha Kuasa. Allah Subhanahu wa taala merakamkan kisah Taif ini di dalam surah Al-An'am ayat 34. A'udzu billahi rajim. Walquad kuzibat rasulum min qablika, fasabaru ala ma kuzibu wa auzu hatta atamun Demi sesungguhnya rasul-rasul sebelum kamu telah didustakan, mereka telah disakiti dan didustakan oleh orang yang menyakiti mereka. Lalu datanglah pertolongan kami kepada mereka. Inilah lokasi Kebun Adas yang sekarang ini dijadikan sebagai Masjid Adas, tempat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berlindung daripada serangan penduduk Taif yang menolak dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang boleh kita pelajari daripada tahun duka cita ini? Setiap kita ini berada di titik terendah dalam hidup kita dalam apa jua ujian. Oleh itu, kembalilah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa taala menguji kita dalam pelbagai keadaan. Ada orang titik terendahnya meninggalnya orang yang dicintai, kemerosotan dalam perniagaan, hilang pekerjaan dan sebagainya. Apa yang perlu kita buat? Kita kembali bermunajat kepada Allah. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bermunajat kepada Allah setelah berlaku penolakan dakwahnya di Taif. Akhirnya Allah taala telah menggembirakan Nabi dalam peristiwa selepas daripada Taif ini. Inilah yang dapat kita simpulkan saya telah bercerita tentang titik paling terendah dalam hidup nabi tahun duka cita pada esok hari kita akan kongsikan titik paling tertinggi dalam riwayat hidup nabi sallallahu alaihi wasallam